Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahu wa la ma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kama qala alaihi salatu wassalam. Tuan-tuan imam, pegawai masjid, tuan-tuan dan puan-puan, pelanggan setiap masjid dulu kini dan selama-lamanya. Alhamdulillah, pada petang ini saya dapat memenuhkan jadwal seperti yang telah dirancang. Tuan Haji Nazrin telah ubah jadwal giliran saya ini jadi Jumat malam Sabtu, jadwal baru lah. Ada aturan masalah yang baik. Jumat malam Sabtu. Jadi ini untuk bulan 11, sekali lagi untuk bulan 12. Lepas itu tahun baru mungkin bincang semula dah dengan Haji Nazrin nak pergi saya malam itu, dan saya pun akan bermustautin di Jalan Jambu Mero pula. Dulu saya tinggal di sini, ujung minggu balik ke Mero. Jalan Jambu tu rosak, rumah tak diduduki, mana dilipin ya. Enggak, bulan Januari nanti terus jadi orang Mero sepenuhnya. Kalau meninggal di Mero pun tanamnya di Bukit Kapar. Kalau kebetulan meninggal dekat sini, tanamnya dekat SN20 21 ya. Dan saya masih lagi jadi ahli khairat kematian di sini. Jadi dua keahlian saya, ahli khairat kematian di Masjid Baitul Muhaffah dan di Surau Darul Muslimin di Mero. InsyaAllah mudah-mudahan doakan sehat. Boleh saya lebih datang untuk berbincang-bincang mengenai agama, mengenai Islam. Mudah-mudahan kita mendapat keberkatan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Biasanya saya membaca kitab mengenai akidah Tahawiyah. Yang pertemuan bulan sudah itu saya ingat mengenai ini. Pahala orang yang hidup, atau doa orang yang hidup, dan sedekah orang yang hidup sampai kepada orang yang mati. Ingat sekali saja lagi sudahlah, pada itu pun ulangan kali yang kedua dalam buku itu. Itu cari buku lain pula. Jadi malam ini tak nak baca itu. Saya masih belum puas hati lagi mengenai Maulidin Rasul. Walaupun dah ada apa, di sini dah ada acara, ada forum dan sebagainya menyambut Maulid Rasul. Saya ingin turut serta untuk bicara mengenai Maulid Rasul juga. Atau sebelum itu mau pun kalau saya kata jom kita berselawat, boleh ya? Berselawat ya. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, mulai. Sallallahu ala Muhammad
alaika ya Rasul salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam salam alaika ya Habib salam salam alaika ya Rasul salam salam alaika salawatullah alaika Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, tapi kita dah habis ke bulan Rabiul Akhir sudah kah? Kalau masih ada lagi rasanya dosa lagi lah. Orang Jawa menyebut Rabiul Awal itu bulan Molon Ranjun. Rabiul Akhir itu badan mulut. Muharram itu disebut Syura, disebut Asyura ya. Syura. Lepas itu Saparlah. Rabiul Awal mulut, Rabiul Akhir badan mulut. Di ujungnya itu Sya'ban itu dipanggil Ruah. Bulan Ruah gitu. Kenapa? Mereka buat kenduri Ruah. Ramadan dia tak sebut Ramadan, dia sebut puasa. Puasa itu bulan besar, puasa bulan puasa. Alhamdulillah. Ya. Begini, sambutan Maulid Rasul ini disambut di seluruh dunia oleh ulama-ulama. Ya. Termasuklah di Mesir, Mufti Mesir mengetuai majlis sambutan itu. Mufti dan yang baca rawinya itu doktor, syekh dah dapat doktor. Jadi tak malu lah ya. Kita ni makin lama makin hilang, makin muncul, makin tak ada. Kalau kita boleh fikirkan tasawuf untuk macam mana kita boleh balik semula, boleh kita timbul semula grup-grup berjanji dan maulid. Pada pandangan saya, yang jadi mati tak apa-apa itu yang pertama tak tahu baca Quran. Jadi kalau tak tahu baca Quran dan baca berjanji, apa ya? Mana lebih utama? Prioritasnya ialah Quran. Oh, tak tahu baca Quran, baca berjanji. Apa? Sia aja. Tapi kalau sekali, dua sekali belajar Quran dan belajar berjanji, hidup, insya-Allah lama-lama boleh. Yang keduanya, kenapa boleh tenggelam itu tak semangat lagi? Sebab ada gangguan-gangguan, ada fatwa-fatwa liar yang mengatakan sambutan maulid itu bidah. Bahkan ada yang mengatakan haram. Makan makanan jamuan yang dihidangkan ketika majlis maulid Rasul itu lebih haram daripada khinzir. Jadi Allah hebat ini. Jadi makin sunyi, makin ke belakang, makin ke depan, yang kata adalah menentu, tapi itu pun nak sejuk juga, jangan jadi sejuk. Tambahan akidah. Dan bacaan rawi berjanji itu agak sukar,
Sebab kita sudah kreatif, sudah kita di Nusantara ini sudah dibega-bega. Dia punya lagunya tu ada turun naiknya. Ada yang pertama, wah ini yang kedua, ini yang ketiga, slow, ini yang keempat. Dah tak payah. Sementara belum pandai sangat, yang tu tinggalkan dulu. Ikut macam Khalil Husari ada di dalam YouTube. Khalil Husari baca Barzanji ini macam-macam orang baca Quran. Yang pentingnya baca betul dan sedikit-sedikit tahu maknanya. Kalau tak tahu mana, baca Melayu punya, baca yang Johor punya tu, Barzanji Johor. Kalau betul marah-marahnya, baca selawat macam saya bawa tadi. Saya pun pelagiat kalau orang Melo juga. Ya Nabi salam, salam alaika. Ya Rasul salam, salam alaika. Ya Habib salam, salam alaika. Salawatullah alaika. Orang Indonesia sangat bersemangat dalam menyambut Maulid Rasul ini. Baru bulan sudah mereka menyambut Syekh daripada Mesir, mantan mufti Mesir, Dr. Ali Jum'ah, Dr. Syekh Usama, dan termasuk seorang penyanyi nasyid selawat dibawa ke Masjid Istiqlal. Orang berapa tingkat masjid itu penuh dengan manusia kerana menyambut Maulid Rasul. Apa yang mereka buat? Syekh Usama mengijazahkan hadis Bukhari. Baca hadis yang pertama dan baca hadis yang akhir sekali. Baca ramai-ramai dia bawa. Lepas tu diijazahkan. Saya ijazahkan ini diberi kepada tuan. Lepas ni tuan jangan tak ada lah pegang kepala, pegang ekor tengah-tengah ni, tak ni ke? Belajarlah. Lepas tu Dr. Ali Jum'ah, mantan Mesir, mantan mufti Mesir, memberikan tazkirah. Selepas itu Mustafa Atif. Pernah tak dengar nama Mustafa Atif? Pernah kan? Halo? Ini je. Mustafa Atif itu penyanyi nasyid yang masyhur. Orang Indonesia selalu panggil dalam majlis-majlis Maulid Rasul dia. Suaranya sedap. Mustafa Atif itu di Mesir masyhur dan sekali itu dipanggil ke pejabat Azhar, bernasyid di hadapan masyayikh syekh yang putih merah itu di Azhar. Masya Allah. Dalam YouTube nak dengar dia punya suara, tulis saja Mustafa Atif. Mustafa Atif, sama ada Jawi ataupun Rumi. Ya. Tahu tak apa lagunya yang paling popular sekali mengenai Nabi ini? Ada tak yang ingat? Qamarun. Qamarun, Qamarun, Qamarun Sayyidina Nabi, Qamarun. Apa maknanya Qamarun itu? Bulan purnama. Nabi itu diumpamakan sebagai bulan purnama. Kita dapat tahiyyin. Qamarun, Qamarun, Qamarun Sayyidina Nabi, Qamarun.
cantik. Nabi Muhammad itu cantik. Sini kan dulu ada belajar kitab Syama'il Muhammadiyah, ada tak? Ada tak? Sini cuma ada. Ada. Dalam Syama'il Muhammadiyah tadi menceritakan mengenai fizikal Nabi, batang tubuh Nabi. Selama sekali hadis tradisi, hadis yang sahih. Nabi itu cantik. Sampai dalam itu, dalam Mustafa itu dia kata, wa kaffun Nabi kalwardin nadi. Tapak tangan Nabi itu macam bunga mawar, dia kata. Cantik kan? Bunga mawar itu apa? Bunga wardah. Bukan bunga tandung, bunga mawar. Bunga mawar. Cantiknya tapak tangan Nabi itu. Sesiapa yang bersalam dengannya, baunya melekat sampai ke petang. Nabi Muhammad SAW. Wah, ya. Adakah keterlaluan puji-pujian itu? Tidak. Memang ada dalam hadis cerita itu. Siapa yang salam dengan Nabi, orang lain berkata, engkau tadi ada salam dengan Nabi ya? Nabi itu peluhnya wangi. Kita minta bayar dengan pakai apa tu surono. Ada yang dia ya Allah. Jadi untung orang yang hidup sezaman dengan Nabi. Tapi orang yang beriman lah. Orang yang tak beriman apa untungnya? Laknat lah. Orang menyambut Maulid Rasul ini, tapi kita pun nyambut juga. Kita pun ada juga, tapi tidak sehebatnya lah. Orang Rasul hebat dengan peralakan. Kita pun ada peralak juga. Masa saya berada di khutbah dulu, panel khutbah, saya mencanangkan supaya sebulanan bulan Maulid Rasul itu khutbahnya mengenai Nabi. Untuk tak cukup tu. Ada pernah sekali dulu sebulanan Maulid Rasul tu mengenai Nabi. Jumaat mengenai Nabi. Habis waktu awal baru pindah cerita lain. Pasal banyak permintaan. Permintaan yang lain-lain selain daripada itu. Saja zakat nak minta, wakaf nak minta, betul agensi lain pun nak minta supaya khutbah mengenai mereka. Yang gelinya tu polis pun minta juga rasanya. Ada hari polis, cuma khutbah mengenai polis itu tidak dibaca di masjid-masjid kita, dibaca di masjid yang polis semayang. Ya, polis, bomba, kalau macam tu dimasukkan. Allah, lucu sekali dulu, zaman dulu mengenai tanam sayur keliling rumah pun nak dikhutbahkan. Aduh, ada isu kita. Aduh, kita malah banyak yang kita nak ceritakan mengenai padahal kisah mengenai Nabi Muhammad itu sebelum dia lahir pun dah banyak dah, syarat dah ceritanya. Masa dia hidup, masa dia jadi rasul, masa dia memerintah, masa dia menjadi ketua negara di Madinah, masa begitu selepas Nabi wafat pun begitu juga. Syarat cerita itu baca tak habis. Baca Syama'il Muhammadiyah itu saja pun kalau didaurahkan barangkali 3 kali, 4 kali baru selesai. Apalagi kalau baca sebulan sekali. Bulan sekali berapa? Oh ya, orang perempuan ada baca Syama'il Muhammadiyah sekarang, minggu-minggu. Hari apa? Oh, isteri saya sibuk nak beli. Ada tak kitab Syama'il Muhammadiyah?
Saya ada, tapi di mana saya letak? Di sini ke Kak Melo ke mana ke? Orang pindah-pindah, pindah randa. Ini belilah ada. Baca Syama'il Muhammadiyah. Penting pencinta-pencinta Rasulullah ini mempunyai kitab Syama'il Muhammadiyah. Saya buka baca, oh Rasulullah itu begini, fijikannya begini, kediknya begini, dadanya begini, dadanya apa? Jinjang, bidang mana? Jadi macam mana? Orang kalau dah sayang, tentu ingat sayang kepada Nabi, ingat dan dibayangkan begini rupanya Rasulullah itu cantiknya. Macam dalam sastra Melayu, cerita-cerita dalam sastra Melayu menggambarkan seorang puteri raja itu yang cantik itu, macam-macam. Dia kata keningnya seperti taji ayam. Cantik tidak tahu lah. Bibirnya seperti delima merkah. Apa lagi? Hidungnya seperti belalai gajah, hidungnya mancung. Ada itu kadang-kadang ditambah-tambah aja bukan betul. Tapi pada diri Rasulullah mana boleh ditambah-tambah? Pada diri Rasulullah ada tambah-tambah. Hadis yang meriwayatkan mengenai sifat-sifat Nabi itu hadis yang sahih. Riwayat Tirmizi. Jadi kalau orang perempuan dah baca kitab itu, orang lelaki kalau masukkan dalam jadual juga, kalau nak khatam baca sekali lagi, berulang-ulang kali. Nah, kita tak ada rezeki nak jumpa dengan Rasulullah. Hanya dapat ziarah makam baginda Raja itu pun, kalau ada rezeki ada dirinya rugi. Ya Allah, baiklah. Rasulullah ini kehadirannya dan kedatangannya ditunggu-tunggu, ya. Dan para nabi yang dahulu, nabi-nabi yang dulu, para rasul sudah menyebut mengenai Muhammad. Nabi Adam sudah menyebut mengenai Nabi Muhammad. Ketika Nabi Adam dihalau keluar daripada surga, Nabi Adam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, minta ampun kepada Allah. Ya Allah, demi kebesaran orang yang bernama Muhammad, ampunkanlah dosaku. Dan Allah Ta'ala tegur, wahai Adam, kau mana tahu mengenai Muhammad itu? Aku belum ceritakan lagi kepada kamu. Nabi Adam kata, ketika aku di dalam surga, aku lihat di tiang-tiang dalam surga itu ada tulis kalimat Allah dan di sebelahnya kalimat Muhammad. Dan pada pikiran aku, engkau wahai Tuhan takkan tulis atau takkan letak nama Muhammad itu di sebelah namamu kecuali orang yang sangat agung dan sangat hebat. Nabi Adam jawab macam itu. Paham kan? Allah Ta'ala kata, Sadaqta ya Adam, kau betul wahai Adam. Betul. Maknanya Nabi Adam pun rindu juga kepada Nabi Muhammad. Begitu juga Nabi-Nabi yang lain rindu kepada Nabi Muhammad. Dalam suatu hadis, Umar membawa kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Taurat di hadapan Nabi. Ini apa nih? Ini kitab Taurat. Berubah muka Nabi, menunjukkan apa? Ya, tak setuju. Body language orang kata. Macam orang kata body language. Nabi tak setuju. Di hadapan dia bawa kitab ini. Nabi kata apa? Kalau dah dosa,
masih hidup lagi sekarang ini, pasti dia akan mengikut aku. Jadi kau tak payahlah bawa kitab perintah berapa kali ditukar belik, ditukar-tukar. Tak payah, tinggalkan. Nabi Musa juga cinta kepada Nabi Muhammad SAW. Itulah nabi-nabi lain. Dalam Quran ada cerita, dalam surah Baqarah ada, dalam surah Ali Imran ada. Itulah saya tak ingat dia punya ayatnya berapa. Dan dalam surah Baqarah itu ayatnya 100 lebih lah mengenai itu. Allazina atyasa, ada handset tertinggal. Allah hari ini jalan jam semuanya tertinggal. Cermin mata tertinggal, gigi tertinggal, jadi tidak pakai serpong. Aduh, bukan masalah apa, masalah orang tak gambar ini nampak tak ada gigi nanya. Tapi alhamdulillah datang ke sini ya, syukur. Apa tadi? Mengenai apa tadi? Cerita mengenai kiri lah, mengenai Nabi. Allazina atainahumul kitaba, allazina ataina. Kita cari dalam surah Baqarah. Senang aja sekarang ni. Senang aja. Tulis saja dekat Google tu. Google tu cari ya. Google skill tu. Kalau tuan-tuan tidak boikot Google lah. Pasal sekarang orang kempen boikot termasuklah Google. MACD lah apa Google tu. Tapi saya boikot yang lain tu saya boikot lah. Tapi Google tidak boikot lagi. Kadang-kadang senang. Ayat Quran ke hadis tulis saja situ, dia tidak akan bagi. Dia akan susun semua. Ni surah ni, surah ni, surah ni, surah ni. Tapi tidaklah harap percaya sangat. Lepas tu bukalah Quran. Oh betul. Ini salah. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang yang kami turunkan kitab kepada mereka, mereka tahu mengenai Nabi Muhammad lebih daripada mereka tahu mengenai anak-anak mereka. Jadi alim Qasir kata, kalau gitu macam mana pula mengenai Nabi Muhammad, tahu mengenai anak tak berapa tahu. Ialah entah-entah anak ini hasil ditumpuk-tupai tak? Faham tak? Mana tahu orang dulu orang tak ada agama, tak ada agama. Kalau kita orang Islam ni pun kadang-kadang ada juga berlaku. Jadi mengenai anak dia tak berapa, tapi mengenai Nabi Muhammad macam mana boleh tahu detail? Tahu sebab ada di dalam Al-Quran sifat-sifatnya, keturunannya, rupanya macam mana, ada dalam Quran. Ada di dalam kitab mereka, dalam Taurat dan Injil. Dia ada 2 kali, ayat tu 2 kali. Sekali dalam Ali Imran, sekali dalam Al-Baqarah. Boleh cari. Minta tolong kepada Ustaz Google, carikan allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ini kisah, ada satu kisah. Kisahnya ada dalam YouTube. Dalam minggu inilah seorang rahib, Pak Yayi lah sekiranya, Pak Yayi agama Yahudi, seorang kiai Yahudi. Dia mengajar hari Sabtu di biaranya. Jadi malam tu dia mentolaah, prepare lah, esok nak ajar kepada murid. Mentolaah.
dalam kitab Taurat dia tu, dia jumpa mengenai Nabi Muhammad dalam kitab dia. Dia kata, ini mengenai Muhammad ni. Dia marahlah, apa pula dalam kitab aku ni ada mengenai Nabi Muhammad. Buka lagi sampai 8 muka surat, semuanya menceritakan mengenai Nabi Muhammad. Detail tak detail tu? Kalau dalam 8 muka surat tu, detail lah. Ini tak boleh jadi ni. Ambil, dirobekkan, dikoyakkan, banyak buah. Esok nak mengajar, apa yang ajar yang lain. Minggu hadapan, malam yang macam ini, esok nak mengajar, study lagi, prepare lagi. Baca, jumpa lagi yang lain pula, muka surat lain pula, 16 muka surat. Yang dulu tu 8 muka surat boleh ada disoyak-soyak. Ini tak kira lah, goyakkan, pindah-pindah. Minggu yang seterusnya begitu keadaan jumpa lagi makin banyak. Makanya, rupanya dalam kitab Taurat ini ada cerita mengenai Muhammad. Jadi pun berfikir, dah mula berfikir, apalah sebenarnya orang yang bernama Muhammad ini? Dia teringat aku nak jumpa, nak tengok dia. Pelompang ni orang ni. Dia pun cerita kepada anak murid dia, saya ni teringat nak pergi jumpa Muhammad. Kenapa tuan? Sebab dalam kitab kita ni ada cerita mengenai Muhammad. Anak murid dia kata, tuan, saya nasihatkan lebih baik jangan. Kenapa? Sebab siapa-siapa saja berjumpa dengan Muhammad, nanti dia akan terpengaruh. Kemudian jahatnya dia. Siapa-siapa saja yang jumpa dengan Nabi Muhammad, dengan Muhammad itu, dia akan terpengaruh. Siapa betul juga? Tak jadilah. Tapi makin hari makin dia mendalami kitab dia, dah tak tertahan lagi. Kehendaknya tu dia tak boleh jadi, dia nak pergi juga. Pergi ke Madinah. Sampai Madinah, dekat jalan dia ada nampak satu orang tu cantik, sasa, orang lelaki. Dalam hati mungkin inilah yang namanya Muhammad tu. Orangnya smart, orangnya manis, senyum aja. Dia pun beri salam. Assalamualaikum Muhammad. Orang tu menangis. Pula ni peliknya. Orang beri salam dia menangis. Orang lain pun yang mendengar dia beri salam pun menangis juga. Dia ada satu orang tu, dia beri salam. Awak Muhammad ke? Itu Muhammad ke tu? Bukan. Saya nak jumpa dengan dia, boleh tak? Jom kita pergi ke masjid, berjumpa dengan Sayyidina Ali. Beritahu pada Sayyidina Ali, apa khabar? Ini orang ni dia nak jumpa dengan Nabi Muhammad. Anda sebenarnya sudah ketinggalan beberapa hari. Nabi Muhammad dah wafat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anda dah ketinggalan. Itu sebabnya orang-orang yang tadi menangis semuanya bagi salam, nangis. Hanya nak jumpa Muhammad, nangis. Pula ni rupanya itulah keadaan dia, sedih, sayang kepada Nabi Muhammad. Okeylah, boleh tak saya pinjam nak tengok jubah dia, bawa mai sini, aku nak tengok. Sayyidina Ali kata boleh. Sayyidina Ali perintahkan orang pergi jumpa dengan Fatimah
Fatimah itu siapa? Fatimah itu anak Nabi kan, istri Nabi. Cakap pada Fatimah, saya nak jubah itu bawa kemari. Bawa bagi kat dia. Nah, ini jubah Rasulullah. Buka. Oh, pompong. Ini memang jubah Muhammad. Seperti yang ada diceritakan di dalam kitab kami. Maknanya dia ada tampal, bertampung, bertampal. 6 ke 12 kata tak ingat, maaf. Boleh tuan tengok balik dalam YouTube tu, satu orang ceritakan ada tampalan dia, 12 tampalan. Dia memang dalam kitab saya, dalam kitab kami ada cerita mengenai jubah Muhammad ini. Dan wanginya juga Muhammad terasa wangi lagi. Gitu. Kalau itu memang betul ini, tak syak lagi ini jubah Nabi Muhammad. Betul dia minta untuk mengadap Islam. Boleh tak saya masuk Islam? Boleh? Dia disyahadatkan. Lepas disyahadatkan, boleh tak saya pergi ziarah makam dia? Tentulah boleh kan. Dah syahadat kan, boleh. Yang bawahnya saya Ali. Dan hari masa itu belum ada pakar-pakar lagi, belum ada ni. Doa. Dan itu dia berdoa, dia bernajat, dia memuji-muji Nabi, dia berdoa agar dia menjadi umat Muhammad yang soleh. Dengan semangatnya yang begitu sekali, dia tiba-tiba jatuh dan meninggal dunia di atas makam Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, untung bagi ya. Baru masuk Islam dah begitu tinggi martabat dia mati di atas makam Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ya. Tapi dah bunyi itu ya kalau ada duit pergilah berziarah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dapat bagi salam punya dia. Tak ada lah lagi benar-benar nak cerita tu sambung bulan depan lah. Kita cerita mengenai sifat kebijaksanaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam menyampaikan dakwah. Kebijaksanaan dan kesabaran Rasulullah dalam menyampaikan dakwah ada di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kalau misalnya miss bulan depan tak dapat, tuan baca sendiri kitab Ihya Ulumuddin, ada kat sini yang terjemahannya tu Jadi mudah-mudahan kita dikurniakan keimanan yang tinggi dan direzekikan, dikurniakan rezeki untuk mengikut jejak langkah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita tutup sekali lagi dengan selawat ramai-ramai. Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam, salam alaika. Ya Rasul salam, salam alaika. Ya Habib salam, salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Okey, dah bunyi tu dia nak azan tu lah.
الفلاح